KPM. dapat buat perabot mengikut cita rasa sendiri kan? Tapi macam mana caranya? Itu yang kita akan belajar pada hari ini. Sebelum itu, Assalamualaikum, Salam Sejahtera. Terima kasih untuk anda yang sedang menonton Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria. Selaku hos anda, apa khabar yang berada di rumah? Diharapkan dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya Ingat, kita masih lagi belum menang dalam kita mengekang penularan jangkitan COVID-19. Ayuh, terus patuh pada SOP. Ke mana jua anda pergi, apa jua yang anda lakukan. Jangan lupa pakai pelitup muka, face mask anda dengan betul. Penjarakan fizikal bersama yang lain kena jaga sekurang-kurangnya satu meter. Dan kerap kali cuci tangan gunakan air dan juga sabun selama 20 saat. Dan pakailah gel pembasmi kuman sebagai langkah pencegahan. Baik, hari ini untuk slot sukses SPM 2021, kita akan belajar mata pelajaran pembuatan perabot. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan saya pada hari ini? Jom kita saksikan. Baik, anda kembali bersama Ria yang pastinya anda dah persaksikan tadi kita punya biodata guru pada hari ini. Jadi saya ingin mengalu-alukan kedatangan Cikgu Nur Saliza binti Syahari. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi Okey, baiklah mungkin Cikgu boleh memperkenalkan diri Cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton. Silakan Cikgu. Okey, pada semua anak-anak murid saya, saya Puan Nur Saliza binti Syahari. Lebih sinonim dengan nama Cikgu Seli. Mhm. Okey, akan mengajar kamu pada hari ini dalam subjek pembuatan perabot. Okey. Jadi cikgu, mungkinlah kalau kita tengok tadi mengenai perabot, saya pun teringin sebenarnya cikgu. Apa maksudkan ya perabot daripada inspirasi saya sendiri ya cikgu? Uish. Jadi mungkin cikgu boleh posikan Kongsikan lagi apa yang menariknya untuk topik kita pada hari ini cikgu. Silakan. Okey. Kalau kita dah ada ada kemahiran membuat perabot. Okey. Why uh, apa salahnya kalau kita menjana pendapatan Betul. daripada apa pembuatan perabot-perabot yang kita dah hasilkan hmm. tu so kita nak buat apa kita jual. Hmm. Okey. Sebab kemahiran tidak semua orang ada. Betul. Ha, ah, dan okay. mungkin keunikan yang ada pada perabot yang dihasilkan itu boleh membuahkan a uh, orang kata rezeki mungkin yeah. cikgu hasilnya kan yeah. kita tak tahu eh. Hmm. Okey, baik cikgu. Uh, kalau dah cikgu ada kat sini sememangnya kita nak mengalu-alukan juga kedatangan murid-murid kita di Google Meet. Okey, kalau boleh saksikan di belakang ini. Okey. Kita ada daripada sekolah menengah kebangsaan Wangsa Melati Kuala Lumpur eh. Wangsa Melawati. Melawati. Ya. Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Okey, mungkin boleh saksikan. Okey, mungkin adik-adik kita boleh memperkenalkan diri terlebih dahulu dimulakan dengan adik Syawal, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Harid Syawal bin Abdul Aziz dari sekolah SMK Wangsa Melawati. Cik-cik saya menjadi askar. Okey, seterusnya kita ada Adik Hazmi. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Azmi bin Muhammad Astri. Cikgu saya nak jadi doktor. Okey, dan yang terakhir daripada Sekolah Menengah Wangsa Melawati, kita ada Muhammad Hidayat, silakan. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hidayat bin dari Sekolah Mendengar Wangsa Melawati, Kuala Lumpur sejak saya ingin menjadi guru. Menjadi? Cikgu. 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 Okey dan wakil daripada sekolah menengah Kebangsaan Datuk Lokman, Kampung Pandan, Kuala Lumpur. Silakan Adik Iskandar memperkenalkan diri. nama saya Muhammad Iskandar Hakimi daripada Sekolah Datuk Lokman. Lepas tu ter... cita-cita saya ingin menjadi polis. Polis. So nampak gaya mereka ni sudah ada cita-cita cikgu dan insyaAllah kita doakan tercapai ya cikgu. Insya dan baik Allah. untuk subjek pada hari ini pembuatan perabot topik keusahawanan ya cikgu. Sebelum kita memulakan sesi pembelajaran mungkin cikgu boleh ke arah saya terlebih dahulu cikgu. Kita mengamalkan SOP cikgu. Sanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman cikgu untuk kita mengekang penularan jangkitan COVID-19. Baik, ya, saya pasti murid-murid di rumah juga sudah tidak sabar berserta dengan murid-murid yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, kita berehat dahulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini. Kita dalam slot sukses SPM 2021 bagi mata pelajaran pembuatan perabot. Dan sekali lagi, saya bersama-sama dengan Cikgu Nur Saliza binti Syahari yang merupakan guru kanan mata pelajaran teknik vokasional bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati. Kuala Lumpur. Baik, cikgu. Ya, kalau betul. kita tengok ada murid-murid di belakang ni, pastinya saya yakin mereka pun sememangnya dah tak sabar cikgu nak memulakan sesi pembelajaran pada hari ini. Tapi mungkin kita nak tanya dahulu pandangan murid-murid kita kesemuanya lah hari ini ya cikgu. Dan kita tahu mereka pun dah mula apa masuk sekolah balik kan. So mungkin Syawal boleh berkongsikan Perasaan Syawal dah masuk sekolah ni dah orang kata bersemuka kembali sesi pembelajarannya apa perasaan Syawal? Uh, perasaan saya teruja nak masuk sekolah balik. Um um teruja masuk sekolah kerana nak refresh balik uh -huh. apa yang terjadi Ingat. Apa yang cikgu ajar lah hmm, secara PPR Memang yang rindukan suasana belajar di sekolah. Eh. Okey, seterusnya uh, Hazmi silakan. Hazmi Aiman. Saya teruja lah dengan pembukaan sekolah ni kerana pun dapat jumpa kawan-kawan, guru-guru. Saya okay, senang lah belajar dekat. kan. Ha, Okey. Dekatkan uh, mic okay. dekat, uh, tu dengan mulut sikit boleh Hazmi? Hazmi. Ah tak apa nak dengar, tak ada apa nak jelas suara Hazmi tu. lebih kita online kan. ulang balik ya? boleh Hazmi? Apa? Ulang balik boleh? Boleh. Okey, silakan Hazmi. Uh, saya teruja dengan pembukaan sekolah ni ah. Uh -huh. Dapat jumpa kawan-kawan, cikgu-cikgu. Senanglah belajar depan-depan. Kalau kelas online itu macam susah sikitlah. Hmm, itulah kan masalah yang mungkin yeah. dihadapi oleh pelajar ya cikgu. Baik, uh, Muhammad Hidayat, silakan kongsikan keterujaan adik Hidayat setelah kembali sekolah bersemuka seperti biasa? Saya berasa gembira kerana dapat masuk sekolah lagi. Dapat masuk sekolah. Sebab dapat jumpa. Ya. Yeah. Alanya macam tersekat sikit ya eh, cikgu. Ya itulah masalah bila kita Betul. secara PBPPR pun kain salah okay. satu. Okey, tapi kita nak teruskan dengan wakil daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Luman iaitu adik Iskandar. Silakan. Ya, hello. Assalamualaikum. Ah, saya punya rasa terasa ah gembira excited dan rindu dengan hmm. kawan dan guru kat sekolah dah tolong mainnya selalu mengajar saya. Hmm Dan itu. Dan saya akan mengambil peluang ini untuk fokus dalam mata pelajaran yang saya telah fokus. Baik, itulah semangat yang kita mahukan sebenarnya ya, cikgu. Itulah eh. yang kita harapkan mm -hmm. kan. Mm hmm tapi ingat dalam kita dah masuk sekolah balik cikgu SOP jangan dilupa, jangan diabaikan. Baik, saya pasti semua dah bersedia untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini bagi mata pelajaran pembuatan perabot saya serahkan kepada cikgu Saliza. Silakan cikgu. Oh, terima kasih Ria. So hari ini cikgu akan mengajar bersama-sama dengan anak-anak murid tentang uh, projek keusahawanan. Uh -huh. Okey, tadi Ria pun dah cakap teruja kan bila Betul. kita boleh design uh, mereka bentuk sendiri perabot uh -huh. macam yang kita nak kan. So hari ini Okey, kita akan belajar tentang modul 8 hmm. untuk pengetahuan ria modul 8 adalah modul yang terakhir dalam sukatan mata pelajaran kita. Hmm. Okey. So dalam projek keusahawanan ni, okey, cikgu nak terangkan dululah apa yang cikgu nak ajar dan apa kriteria kejayaan daripada murid-murid. Hmm. Okey. So saya bagi murid dapat. Ha. Okey, okay? So saya nak Uh, dalam projek keusahawanan dia ada tiga topik iaitu dalam kandungan asas sebab kita dah buat penjajaran semula uh, disebabkan uh, pandemik uh -huh. kita telah buat penjajaran semula so dia ada kandungan asas okay, kandungan tambahan kandungan pelengkap so kita fokuskan kandungan asas dahulu uh -huh. Okay? dalam kandungan asas dia akan belajar pengenalan asas keusahawanan di mana membincangkan prosedur pendaftaran perniagaan dan juga mencadangkan strategi pemasaran. Seterusnya, dia akan belajar membina rancangan perniagaan di mana di sini pelajar akan uh, belajar membuat justifikasi kos. Okey, mana uh, duit tu sangat penting kan kalau kita tak pandai mengurus. Betul cikgu. Okey, seterusnya dihasilkan dokumentasi. Okey, di mana uh, kalau semua yang mana uh, menjadi peniaga, dia mesti tahu benda ni dia kena buat benda ni mm -hmm. sebab inilah keyakinan untuk pihak bank mm -hmm. memberi pinjaman. Sesungguhnya projek keusahawanan kita menghasilkan laporan dalam pelbagai uh, media. Laporan ni penting sebab negara kita ada apa dia LHDN betul. Mm. Ha, inilah laporan yang kita perlu sediakan untuk uh, taksiran cukai dan sebagainya. Okey. Tapi kita hanya belajarlah. Okay, nanti mm -mm. bila kalau kita betul-betul jadi peniaga, barulah kita buat secara betul lah, kan? Ini mm -mm. ha, untuk pengetahuan. Anak murid. mulai so, Saya Harap kamu boleh buat apa yang Cikgu nak. Insyaallah. Okay. Selanjutnya, Cikgu bahagikan apa yang kita nak belajar dalam hari ini mm -hmm. dalam 4 bahagian. Okay. Isi kandungan Cikgu yang pertama, Cikgu akan terangkan tentang projek keusahawanan. Mm -hmm. Okay. Selanjutnya, kita fokus tentang teknik menjawab. Okey, teknik menjawab bahagian A, bahagian B dan seterusnya cikgu naklah rumusan daripada anak-anak cikgu. Adakah yang cikgu ajar ini dapat membantu 100% anak-anak saya nak menjawab sukses dalam SPM 2021 pada Mac 2022. Ya, itulah okay. dia. Baik, cikgu. Ya. Yeah. Okey, seterusnya cikgu. Okey. Seterusnya, kita kenalah tahu dulu definasi betul. betul. Kalau kita ni kita kena tahu lah pengenalan definasi intipati projek keusahawanan. Okey. Yang pertama kita kena tahu tentang uh, definasi apa itu peniaga. -hmm. Apa itu usahawan? Ada beza tak? Ha. rasa ada beza? Ada cikgu. Ha mesti ada kan apa itu perniagaan atau hanya sekadar imbuhan? Hmm. Ah, ha, kan? Sini usahawan ini keusahawanan, uh -huh. okay? Dia ada perbezaan. Jika peniaga, okay, anak-anak semua murid-murid individu tu hanya menjalankan aktiviti menjual, jual, beli, beli, dan dia dapat untung. Uh -huh. Kalau usahawan, dia mengendalikan sebuah perniagaan dengan mengambil risiko perniagaan yang diceburinya. Mhm. Mm dia ambil risiko sebab dia yang cipta produk tu dan mm -hmm. dia jual untung rugi dia untung yang Untung rugi dia yang tanggung. Mm. Okey. Dia bukannya sekadar ambil jual. Ini tak dia yang uh, mencipta. Okey. Okey. Kalaulah perniagaan dia satu organisasi yang sah. Okey. Yang sah dan diiktiraf untuk menyediakan barangan atau perkhidmatan kepada pelanggan hmm. ataupun entiti-entiti perniagaanlah. Hmm. Okey. Tetapi keusahawanan adalah kebolehan, kemampuan seseorang. Tak semua orang boleh jadi usahawan. Okey, meneroka peluang perniagaan, dia akan teroka dari segenap seri. Segenap segi dia akan teroka. Bagaimana dia nak dia nak pasarkan bagaimana dia nak bantu usahawan mm -hmm. contoh saya bagi eh ya. mm. sekarang adalah yang paling kita tengok usahawan yang kiat uh, berkembang macam cendawan tumbuh usahawan apa usahawan a uh, ni kecantikan mm -hmm. produk uh, produk uh, uh, menguruskan badan mm -hmm. okay? dibuat kajian mm -hmm. produk untuk memutihkan muka betul Betul kan? Banyak kan usahawan-usahawan. Dia bukan mm -hmm. hanya beli dia benda tu dia ambil dia jual, tapi dia kaji. Hmm. -mm. Ha. Ah. Dan cikgu saya ada soalan cikgu. Pastinya ada perbezaan lah eh, apabila kita tengok peniaga dengan usahawan cikgu. Pasti ada bezanya, betul tak? Ya. Mm. Pasti ada beza. Okey, kita mestilah tahu apa itu cik perbezaan-perbezaan antara peniaga dan juga usahawan. Mhm. Mm usahawan ni dia tak dia memang uh, mementingkan keuntungan. Okey. Di samping dia sumbang jasa kepada masyarakat. Macam hmm. saya kata tadi, okey dia sumbang jasa kepada masyarakat untuk sentiasa berfikir, hmm. mencipta dan mengubah suai sesuatu yang baru dan berani mengambil risiko. Kalau peniaga dia hanya pentingkan keuntungan sahaja. Hmm. Kalau lah produk tu masuk ke kedai dia tak dapat untung, dia tak nak ambil dah produk tu. Okey. Dia cari papa. produk baru. Mhm. Okey contohnya uh, dia tidak berkembanglah saya boleh kata. Ya, yeah, dia tak berkembang. Mm -hmm. Dia just uh, mana produk yang laris dia akan ambil letak mm -hmm. kat kedai dia. Mana yang tak laris? Uh, dikurangkan. Stok. Kan? Okey dia hanya melakukan aktiviti jual beli dan dia tak berani ambil risiko. Mm -hmm. Sebab tu bila dia takkan ambil stok yang banyak kalau produk tu tak jalan. Mm -hmm. rugi. Rugi dia. Nanti dia itu okay. berakunya kerugianlah ya cikgu. Ha, ah, mm -hmm. seterusnya kita pergi kepada jenis uh, perniagaan di Malaysia ada empat jenis perniagaan. Okey. Yang pertama, milikan tunggal. Yang kedua, perkongsian. Okey. Dia boleh kongsi dengan adik-beradik, mm -mm. dia boleh kongsi dengan kawan-kawan. Uh, dia kita ada syarikat, syarikat awam, syarikat persendirian. Di mana? Di sini ada perbezaan dia. Mm -mm. Okey. Jom kita lihat perbezaannya. Okey. Perbezaan milikan tunggal perkongsian syarikat berhad. Okey, kita pergi kepada kita boleh tengok perbezaan dari segi pemilikan. Okey, kalau individu, kalau individu, semuanya sen, uh, sendiri. Uh -huh. Modal dia sendiri, pengurusan dia sendiri, untung rugi dia sendiri. Penubuhan dia pun sendiri di mana modal semua sendiri dia sendiri yang uruskan. Okay, modal sendiri, duit simpanan sendiri, pentadbiran sendiri, untung rugi pun dia dapat kat dia seorang. Mm hmm. Kalau perkongsian, dia milik dia mesti dua orang hingga 20 orang. Mm hmm. Dan diperoleh daripada masing-masing bila kita kongsi, kita kena berkongsilah modal, mm -hmm. kan? Dan pengurusan ikut kepakaran. Contohnya saya pakar bahagian pengeluaran. Mm hmm. Macam Ria pakar tentang pemasaran. Mm hmm. Sebab dia pandai bercakap, mm -hmm. kan? Mm -hmm. Hebat dalam membuat uh, promosi penerangan. So kita bagi dikot kepakaran. Penubuhan dia pula dia perlu mendaftar dengan pendaftar perniagaan. Mm hmm. Okay, bila uh, berbanding dengan uh, syarikat, syarikat dia mesti bilangan ahli dia kalau syarikat persendirian, dia mesti seorang hingga 50 orang dan ini syarikat awam dia tiada had maksimum okey syarikat awam macam a uh, yang paling uh, macam TMB okey okay. diperoleh daripada has, modal dia daripada jualan saham mm -hmm. berapa saham yang dia nak lepas tu dia mesti ada lembaga pengarah dia ada lembaga pengarah dan dipilih oleh pemegang share dalam mesyuarat agung tahunan mm -hmm. maksudnya dia ada um, apa tu AGM? Ha, orang selalu sebut AGM, AGM kan? Annual General Meeting kan ha kan. Bila ada uh, dalam syarikat dan dia perlu pamerkan kepada awam. Mm -mm. Kan dia ada iklan dalam surat khabar kan. Mm -mm. Dia bentang kewangan dia kan. Betul. So penubuhan dia di bawah akta syarikat. Lah. Okey. okay? Seterusnya liability, untung rugi, cukai pendapatan ni kita boleh boleh tengoklah. Mm -mm. Okey dia akan agihkan dalam bentuk dividen kalau syarikat dan juga syarikat awam pun dividen dan bonus. Mm -hmm. Okey. Kalau lah sendian berhai, ah semuanya ambil semua sendirilah. Kan? Okay. Kalau untung rugi semua dapat kat kita seoranglah. Dan juga perkongsian kita akan bahagi ikut modal yang kita keluarkan. Mm -hmm. Okey. Dan seterusnya kita pergi prosedur pendaftaran. Prosedur pendaftaran? Sekarang ni semua disebabkan pandemik semua kebanyakan syarikat pendaftaran membuat dalam talian dalam talian mm -hmm. so isi borang dalam talian kita hantar dalam talian dan kita bayar pun dalam talian okey dalam talian semua sekarang kan memudahkan cik. memudahkan mm -hmm. so kamu bolehlah daftar syarikat dekat e-bills online dekat SSM Suruhanjaya mm -hmm. syarikat Malaysia yeah. Baik, okay? cikgu Ah sebut pasal dah daftar syarikat ni mesti kita nak tahu juga strategi cikgu. Ha ah. ah, kita nak pasarkan produk kita kan. Ha ah, okay. cikgu sebenarnya tu. Okey. Strategi pemasaran. Bila kita dah ada syarikat mesti kita ada strategi pemasaran. pemasaran. Di mana biasanya strategi pemasaran orang menggunakan ada strategi 6P, ada strategi 4P. Bila kita pergi kursus ke mana-mana biasanya uh, penceramah akan uh, terangkan ke kita. Kita buat strategi 4P, hmm. 6P. Apa hmm. itu 6P, 4P? Tapi sekarang ni saya ambil 4P sajalah. Okay. okay. Memadailah dengan kita kan masa bersekolah. <laughs> okay. So, kita pergi kepada strategi pemasaran 4P iaitu kalau, sebenarnya P itu diambil daripada perkataan bahasa Inggeris. Hmm. Iaitu price, product, promotion dan juga Please. place mm -mm. okey di mana price okey saya nak tanya lamburit-murid price bagaimana kita nak strategi pemasaran kita tentang harga kalau kita nak guna macam mana Iskandar boleh ke ha silakan Iskandar price apa soalannya tadi cikgu uh, strategi pemasaran menggunakan kaedah harga hmm -mm. ha Sekarang Ha, yang banyak kita mainkan dekat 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 uh, dekat yang uh, uh syarikat online yang sekarang uh -huh. ni yang famous tu yang semua orang nak p p p p p tu. Okey. Kita ha, sebut itulah. Okey. Macam uh, Sembilan sembilan, sembilan ringgit sembilan eh. puluh sen, sembilan ringgit sembilan puluh sembilan sen. Uh -huh. Oh murah lagi ni. Kalau orang kata harga dia sepuluh ringgit, eh, eh dah dimana lah. orang macam kita mainkan harga dekat hmm. situ supaya orang nampak harga tu uh, murah. Itulah kita panggil strategi pemasaran menggunakan kaedah harga. Okey, baik. Ah ha, kita ha. nak dengar juga jawapan daripada Iskandar sekejap je lagi cikgu boleh? Ah ha, boleh. Okey, anda jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi selepas ini. Didik TV KPM Dedek TV KPM Kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran pembuatan perabot. Dan Ria bersama-sama dengan Cikgu Nur Saliza binti Syari daripada SMK Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Baik Cikgu, kita nak teruskan dengan strategi pemasaran. Kalau tadi Cikgu dah pun terangkan mengenai harga Okey ataupun price yang mana kita tanya Iskandar tadi tapi jawapannya dah diberikan oleh Cikgu. <laughs> ah kan pantas sekali uh, di mana orang kata perbandingan harga yang macam 4.99, .99, ah. 9.99. Padahal ah. orang kata dah nak lagi satu sen nak meng, apa menghala ke RM10. Ha, tapi mungkin itulah permainan harga ya eh, cikgu. Okey. Uh, dan mungkin seterusnya cikgu strategi pemasaran yang kedua. Strategi pemasaran yang kedua ialah tentang promosi. Mm -hmm. skandar ataupun anak-anak murid saya yang lain. Apa promosi yang giat sekarang ni yang yang sangat berkuasa sekarang ni yang boleh menarik pelanggan? Ha, ha. orang mungkin membeli. ada yang nak Kuasa jawab. Kuasa apa angkat -angkat yang kita panggil sekarang? Dari segi pemasaran. Ha Dari segi pemasaran sosial, ya eh, cikgu. Ya. Hmm. Kuasa apa? Kuasa apa? Saya pasti a uh, murid-murid kita ada media sosial. Kuasa V. Apa tu V? Siapa boleh jawab? Angkat tangan. Ha, kuasa apa? V. Ha, kuasa virus. Yeah, Yes, betul. Hebat. Kuasa virus. Sekarang ni promosi memang kalau kuasa viral walaupun benda itu tak sedap, tak cantik, uh -huh. tapi disebabkan virus semua orang nak, yeah, semua betul, orang juga. nak miliki. Ha, uh -huh. itu kita kena pandai. Seterusnya, kita pergi kepada tempat Mm -hmm. tempat kita kena tengok ke, uh, apa ni apa sekitaran kita kalau persekitaran itu orang kayangan mm -hmm. kita janganlah buat produk biasa-biasa mm -hmm. kita kena buatlah orang kayangan sebabnya uh, dia ada banyak ini kan pulus dia besar so takkan kita nak buat yang biasa-biasa Dia boleh untuk membeli dia boleh harga dia tinggi. ada kuasa mm -hmm. ha so kita buatlah ikut persekitaran kita produk produk tu kalau produk tu secara uh, produk tu dikeluarkan secara bermusim ke uh -huh. kalau macam produk hari raya kita kena buatlah perabot yang hari raya semua orang nak tukar perabot baru kita betul. kena ada out dengan uh, keluarkan mm -mm. Oh, sorry mm -mm. keluarkan uh, desain baru mm -hmm. sebab orang nak tukar perabot baru kan betul seterusnya kita pergi kepada rancangan perniagaan rancangan perniagaan tadi cikgu dah cakap kita nak meyakinkan pihak bank sebab kita nak buat pinjaman mm -mm. kita tak adalah banyak duit sampai 2 3 juta dalam akaun kan so kita Betul. Kena buat pinjaman mm -hmm. so kita kena sediakan rancangan perniagaan yang tiktok mm hmm okey dan sebagai garis panduan untuk kita menguruskan perniagaan kita okey seterusnya ini yang paling penting mm -hmm. bank akan tengok kos kita baru bank akan bagi duit mm -hmm. dia yakin so kita kena pandai main dekat sini kita kena tahu apa itu kos bahan mm -hmm. kos upah kos sampingan kos pengeluaran di mana bahan adalah bahan saja Okey, bahan apa kita nak pakai itu adalah kos bahan kos upah adalah upah orang yang membuat tu okey pekerja-pekerja yang lain tu bukan kos upah oh itu adalah kos sampingan macam security guard okey uh, macam uh, penyelia itu bukan gaji penyelia bukan kos upah betul cikgu kos sampingan yang tadi saya cakap okey bil elektrik bil air bil telefon gaji penyelia dan sebagainya yang tidak berkaitan dengan orang yang buat produk mm -mm. kita. Dan juga kos pengeluaran adalah jumlah keseluruhan kos. Okay, saya bagi contoh dekat sini. Jumlah bahan adalah bahan saja. Kos upah, masa, kadar dengan upah dan kos sampingan. Seterusnya, kos pengeluaran tadi cikgu dah cakap keuntungan dan peratus keuntungan kita kena tentukan kita nak 100% 200% sebab itulah kalau kita tengok perabot bila dia jual di luar dia boleh bagi diskaun sehingga 80% sebab keuntungan dia 200% dia ambil daripada uh, kos pengeluaran. Uh -huh. Ha sebab tu dia boleh bagi. Kalau dia jual 80% diskaun dia masih ada 120% keuntungan lagi. Betul. Dia masih ada untung. Patutlah cikgu bila saya pergi ke kedai perabot ada yang menawarkan Uh, diskaun sehingga 80% eh. Kan? Uh, ah jadi kita pun terfikir jugaklah uh, di mana untungnya kan. Aa. Oh rupanya 200% cikgu. Dia dia, dia ambil 200% hmm. ataupun dia ambil 100% daripada kos pengeluaran. Kalau hmm. 100% kos pengeluaran RM50, 100% maksudnya dia dah ambil untung RM50 dua kali ganda lah. Hmm. Kalau dia ambil 200% bermakna dia jual RM250. Betul. So dia masih ada untung kan. Hmm kita pergi Menarik. kepada projek keusahawanan tujuan kita okey di mana projek keusahawanan ni tadi kita buat untuk jual seterusnya kita buat untuk uh, kita laksanakan okey di mana kita beri gambaran uh, tentang pasaran terkini kita uh, kenal pasti ancaman pesaing uh, cara kita merancang agihan produk kita kita mengurangkan risiko kerugian hmm. okey di mana dalam perlaksanaan, kita mula dengan stop penyimpanan. Kita keluarkan. Lepas kita keluar, kita semak. Lepas kita semak, kita bawa dia ke ruang pameran. Lepas kita bawa ke ruang pameran, barulah kita... Pembeli akan datang buat pilihan dan pembeli bayar dan kita hantar. hantar. Ini adalah prosedur kita. Okey. So uh, penilaian projek kita boleh nilai dalam tiga iaitu matlamat pelaksanaan dan pencapaian. Ini kamu boleh rujuk dalam buku teks nanti. Mm -mm. Okey bersama cikgu-cikgu di sekolah. Okey. Saya nak pergi kepada laporan pelaksanaan, kamu boleh menggunakan digital To resources. Okey DTR. Okey. Di mana sekarang ni murid. kalau kamu belajar Word, mm. Excel kan? Apps-apps yang ada dalam komputer. So kita pergi kepada teknik menjawab. Ini yang paling penting. Kamu nak skor SPM. Betul, oh, nak 100% bukan begitu. Nak 100% Cikgu. maka Aa, so main-main eh. Bahagian A adalah ingat dan faham. Mm -hmm. Daripada fakta, ciri, kriteria, uh, fakta, ciri, kriteria dan juga al, carta alir dan sebagainya. Mm -hmm. Kamu kena ingat benda ni. Okey, ada enam soalan contoh. So bersedia anak-anak, murid-murid. Dah bersedia ke? Oh sudah. So, sudah. Okey, hmm. jom kita tengok soalan satu. Okey, soalan satu. Siapa nak jawab? Syawal. Okey. Syawal boleh? Raja menunjukkan jenis perniagaan. Okey. Milikan tunggal. Nampak Stim, uh, stimulus dia? Milikan uh, milikan tunggal. Mhm. Okey. Milikan tunggal. Berdasarkan raja satu nyatakan tiga ciri-ciri perniagaan tersebut. Tadi cikgu dah nyatakanlah tadi. Apa ya. itu? milikan tunggal. Kamu boleh Yang pertama, hmm. Milikan oleh individu. Okey. Yang kedua, modal dikeluarkan oleh individu. Mhm. Uh -huh. Yang ketiga, untung dan rugi ditanggung sendiri. Wah, tiga ya. markah dapat dah, ya, cikgu. Ini memang tiga markah. Ini soalan jenis, uh, kita panggil supply. Hmm. Okay, kita soalan jenis supply. Maksudnya, jawapan tidak diberikan, murid perlu memberikan jawapan. Okey. Okay. Soalan seterusnya. Okey. Jadual 10 menunjukkan ciri-ciri milikan perniagaan dalam keusahawanan. Okey. Soalan dia. Tuliskan ciri-ciri milikan perniagaan itu dalam jadual 10 mengikut jenis milikan perniagaan dalam Uh, yang betul dalam ruang jawapan. Ini adalah soalan berbentuk kriteria. Okey, kita nak bagi siapa jawab, cikgu? Okay, siapa jawab? Iskandar boleh? Iskandar, silakan dengan jawapan awak. Tadi, jawapan dia dah bagi tadi. So, uh, ini uh, jawapan diberikan. Kamu hanya perlu pilih sahaja. Uh, bagi milikan tunggal. Yang tunggal. ...dimiliki oleh seorang individu. Okey, betul. Untung rugi perniagaan ditanggung oleh individu. Perkongsian dimiliki lebih daripada seorang individu. Cikgu uh -huh. bantu ya. Dan juga memiliki keupayaan modal yang lebih besar. besar. Sebab ramai kan kita kongsi. Uh -huh. So, soalan seterusnya. Okay. Ini soalan jenis... Uh, kita hanya memilih perwakilan masuk dalam ruang jawapan. Uh -huh. Okey, ini adalah jawapan. Perwakilan dia adalah A B C D. Okey. So kamu uh, jawapan diberikan. Hazmi, boleh tak? Boleh tak kamu pilih? Padankan dan tuliskan definisi. Tadi mula-mula cikgu dah terangkan apa itu definisi usahawan. Mhm. Uh -huh. Definisi usahawan apa? Um, yang itu B individu yang mengambil risiko perniagaan yang B, okay, B betul. betul. Okay. Keusahawanan? Keusahawanan yang C dia. Yes. Betul. Yang apa? Uh, yang tu A. ya, yeah, bagus. Okey, seterusnya D. Seterusnya? D, D. Yes. Oh, dapat terus oh, sempat markah, cikgu. Dapat terus sempat markah. Hmm. So, kalau jawab macam ini, insyaAllah. Berjaya. Berjaya. Seterusnya, soalan ini. Soalan jadi benar, palsu, betul, salah. Okey. Okey, dalam bahagian A dia ada benar palsu. Betul salah. Okey, soalan empat. tuliskan uh, benar pada penyataan tujuan rancangan perniagaan dan palsu pada yang tidak berkaitan. Sekarang ni dia dia bagi kat kita ialah rancangan perniagaan. So, bila rancangan perniagaan, kamu jangan confuse a uh, keliru dengan projek keusahawanan. Mm -hmm. Okey. Kalaulah uh, rancangan perniagaan, ini pelaburan untuk uh, meyakinkan pelaburan untuk pihak bank. Okey. So itu adalah benar. Ha, tadi kan ada empat kan tujuan rancangan perniagaan kan. So Allahu akbar. Okey. <laughs> okay. Jadi jawapannya benar dia tu. Okey, merancang pemasaran betul ke tak? Merancang pemasaran. Syawal. Ya, hey, you go. Betul. Palsu, you go. Merancang pemasaran. Palsu. Palsu Okey, betul. Sebab dia dekat projek keusahawanan. Hmm. Okey, merancang sumber perniagaan. Betul sah lah Hazmi. Palsu ke benar? Ah uh, palsu. Ya. Okey. Palsu? Betul ke? Sumber perniagaan mestilah dekat rancangan perniagaan. Okey, <laughs> merancang pentadbiran, merancang pentadbiran ini dekat projek keusahawanan. Okey, hmm. dan juga menilai mengkaji prestasi perniagaan sini dekat rancangan perniagaan. Hmm. Okey, dia ada empat je kat sini. Hmm. Okey. Seterusnya kita pergi soalan betul salah. Okey. Soalan betul salah ni justifikasi kos ada empat. Iskandar, cepat. Kos Boleh. pengeluaran, kos pentadbiran tu betul salah. Kos pengeluaran betul ke? Betul. Betul. Kos pentadbiran? Eh uh, salah. Salah. Mana ada kos pentadbiran? Tadi uh. cikgu ada terangkan empat kos saja. Kos pen, kos sampingan? Uh, betul. Kos bahan? Betul. Dan kos keuangan? Salah. Salah. wah. wah. Nampak Lima markah, dah. cikgu. Okey, hmm. seterusnya kita pergi soalan yang terakhir dalam bahagian A iaitu ini soalan jenis uh, urutan. Ha, semua format soalan cikgu dah terangkan. Okey. Okey. Urutan. Okey. Yang ini urutan. Okey. Dengan uh, susun proses tersebut mengikut urutan yang betul dengan menulis A B C D E dengan proses satu telah diberikan. Maksudnya F telah diberikan. Mhm. Mm Okey, F pengeluaran produk, perabot dari, dari stor simpanan. Okey, bila okay. kita kelas stor simpanan, kita kena ingat, kita kena Periksa. Preiksa. Mm -hmm. Lepas periksa, dia Lepas periksa, kita mungkin pindahkan perabot untuk dipamerkan, cikgu. Ah, lepas pamer? Lepas pamer kita uh, tunggu pelanggan datang. Ah, ah, lepas pelanggan datang? Lepas tu kita bagi pelanggan tu beli produk kita, dan pelanggan ke buat bayaran, cikgu. Ah, lepas tu kita hantar, kita hantar hantarkan produk tu All kepada right. mereka. So kita selesai bahagian hmm. A. Seterusnya, okay. kita pergi kepada bahagian. Ah oh, sebelum tu cikgu boleh kita rehat dulu. Okey, kita oh, rehat okay. sebentar. Untuk anda kita jangan kita ke mana-mana selepas ini. Okey, okey. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Dedik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini untuk slot sukses SPM 2021. Kita dalam mata pelajaran pembuatan perabot. Dan saya bersama-sama dengan Cikgu Nur Saliza binti Syahari, Guru kita pada hari ini dan Cikgu. Ha, tadi kita dah jawab soalan bahagian A. Dan mungkin kita nak teruskan dengan teknik menjawab soalan bahagian B pula Cikgu. Silakan. Okey. Untuk pengetahuan murid-murid semua. Okey, bahagian B empat soalan, empat puluh markah, satu soalan sepuluh markah. Di mana pecahan dia ada anak-anak dia, sub-sub dia. Dia sama ada dua, dua markah, empat markah, enam markah dan sebagainya. Sehingga total jumlahnya sepuluh markah. Di mana soalan ni anak-anak murid tolonglah. Jangan tinggalkan. Sangat-sangat rugi kalau kita tinggalkan soalan bahagian B. Okay? Sebab soalan bahagian B kamu boleh dapat. Hari ini cikgu Soalan yang kita akan bincangkan biasanya uh -huh. dia akan keluar dalam soalan SPM sebab dia satu-satunya yang ada kos pengiraan. Ada uh, soalan jenis pengiraan. Okey, okay, cikgu akan terangkan tiga jenis pengiraan yang dia boleh tanya kamu. Okey, di pe pengira pengiraan yang pertama. Okey, jadual menunjukkan kos bagi satu unit rak pameran. Okey, saya harap Syawal sudah bersedia untuk menjawab. Ada kalkulator bersama? Okey okay. Syawal sudah bersedia. Kamu boleh bawa masuk eco ya, collector dalam dalam uh, SPM? Uh -huh. Okey Syawal. Kos bahan tadi cikgu dah cakap kos bahan adalah jumlah keseluruhan bahan. Okey. Kos bahan, berapa kos bahan uh, Syawal kalau kat sini? Campur sahaja. Hmm. Kos upah kos pengeluaran bagi seunit projek, uh, projek sekiranya kos sampingan RM5. Dan harga jualan keuntungan dikehendaki ialah 100%. Mari kita tengok jawapan yang pertama, Syawal. Kos bahannya, Cikgu. Jawapan contoh. Syawal? Tinggal harga 2 Aa. Ah. tambah 10 tambah 5 tambah 16 tambah 1 tambah 6 tambah satu sama dengan empat puluh satu ringgit. Okey, kat sini, di sini satu, di sini satu. Hmm. So nampak mudah nak dapat. Betul. Kamu jangan tulis empat puluh satu, nanti kamu hilang satu. So dia kena tunjuk jalan kira. Uh -huh. Okey, jalan kira. Okey, kos uh, seterusnya, iaitu kos upah. Kos upah formula dia ialah masa dengan kadar upah. So berapa? empat jam nyerap dengan RM7 uh -huh. sama dengan RM28. Ah, seterusnya, kos pengeluaran jika kos sampingan ialah RM5. Dia dah berikan kos sampingan dekat kita. Uh -huh. Ini dia beri kos sampingan ya. Berapa? Kita just formula dia apa? Tambahkan. KP sama dengan KB 41. campur KU campur KS. Hmm ingat formula ni. Tolong ingat formula ni. Kamu boleh main-main formula ni. Mm. Kalau dia minta KS, kamu bawa lah KP tolak KB, tolak KU. Okey? Mm -hmm. So, apa jawapan dia? RM41 tambah RM28 tambah RM5 sama dengan RM74. Yes, okay. dan juga harga jualan 100% bermakna dua kali ganda daripada kos pengeluaran iaitu RM148. Kita pergi kepada soalan dua iaitu Hidayat. Okey, bersiap sedia. Uh, Hidayat. Uh, siapa yang boleh jawab? Iskandar boleh? Iskandar untuk soalan yang kedua. Uh, ya. Iskandar. Eh? Di sini, dia minta kos upah dulu. Lepas tu dia minta kos bahan seunit. Dia bagi harga seunit. Tolong ingat, eh? harga seunit. So kamu jangan sekali-sekali campurkan sekali. Okey? Mm -hmm. So yang ini kos bahan seunit rak pameran, kos sampingan sekiranya dia bagi kos pengeluaran, dia tak bagi kos sampingan. Ingat ya? Dan jumlah keuntungan dia bagi dia nak harga jualan. Ha, kamu kena ingat formula saya. Seterusnya kita pergi kepada contoh jawapan uh, Iskandar yang nak jawab. Mari kita tengok jawapan dia. Okey, Yang pertama silakan. Iskandar, berapa jawapan dia? Bagi jumlah je kat saya. Berapa Iskandar? Untuk soalan kos yang upah. pertama. Berapakah nilai kos upah Iskandar? Kos upah? Oh, uh, RM37. Uh -huh. ha. Samaan dengan RM21. Okey. Okay. Betul. Kos seterusnya, kos bahan dia? Ini kos satu markah, ini satu. Uh -huh. Kos bahan? kos bahan kamu kena darab, darab eh itu darab dengan 4 okey dapat 40 1 ringgit kos sampingan dia bagi kat kita kos pengeluaran uh -huh. kita kena tolaklah kos upah tolak kos bahan uh -huh. okey sebab dia bagi kat kita kos pengeluaran okey kemaka kita mainlah tadi formula kita tadi kan uh -huh. saya dah cakap KB sama dengan k apa ni k a uh, kp kos pengeluaran uh -huh. tolaklah ku dengan kb uh -huh. alright so dapat RM8 dan keuntungan tidak bagi kat kita harga jualan maka harga jualan tersebut tolaklah kos pengeluaran dapatlah keuntungan RM70 RM70 itu corak yang kedua uh -huh. corak yang ketiga dia ada tiga corak soalan. Yang ini, dia bagi kos seunit, dia bagi kos sampingan. Kos sampingan, okay, kos sampingan dia ada kat dalam ni. Dalam jadual. Kalau kamu tersilap, kira kamu akan hilang markah pada soalan yang lain. Berhati-hati soalan ini. Okay, soalan ini perlu berhati-hati. Kadang murid-murid, dia terus sahaja buat jumlah kat sini. Hilang markah diri, dia akan I, uh, meng, uh, menyebabkan soalan-soalan lain ni dihilang markah. Mhm. Okey, berhati-hati soalan ni eh. Okey. Kos bahan menyiapkan seunit rak pameran. Okey, seunit rak pameran. Okey. Um Hazmi, boleh jawab ke? Boleh, kita? boleh. Ha, berapa? Kos bahan? 40. Kos bahan 41. 41 sebab kita jumlahkan sahaja kita pilih daripada ni. Sorry, kita pilih daripada sini. Mm -mm. Kita pilih kat sini. So bil air dan bil elektrik tak boleh campur sekali sebab dia adalah kos, kos sampingan. sampingan. Okey? So uh, kamu kena buatlah pilihan. Okey? So kos sampingan bil air campur bil Electric. elektrik. Okey? So RM5 dan kos upah macam biasa. Uh -huh. Kadar upah darablah dengan masa. masa. Dapat RM28. Dan kos pengeluaran macam biasalah. Uh -huh. Kos bahan campur kos upah. Campur kos sampingan dapatlah kos pengeluaran. Dan kamu darabkanlah dengan 10 sebab dia nak 10. Sebab itulah dia markah dia tinggi. Satu, dua, tiga. Dia dapat empat kat sini. Empat markah. Okey. Selesunya soalan yang terakhir. Kat sini soalan bahagian C, bahagian B, maaf ya bahagian B, cadangkan dua jenis perniagaan berdasarkan papan tanda tersebut. Awak nampak ni Fahmi Jati. Fahmi Jati ni seorang. Uh -huh. Yang ini family. Family. Maksudnya ramai. Uh -huh. ha, kalau cerita piramidi kan? kadang-kadang, jarang-jarang. Ha, ramai. Ramai orang kahwin satu. Kan? Okey. Ramai orang kahwin satu, jarang-jarang. Okey, jarang-jarang. Okey, ini family. Okey. Cadangkan dua jenis perniagaan berdasarkan ni. Okey mestilah milik tunggal tunggal nampak gambar tu kena bantu kamu mm -hmm. tengok gambar tu family mestilah perkongsian family mm -hmm. takkanlah seorang kan family mesti lebih daripada dua okey seterusnya mm -hmm. berikan ciri perbezaan tadi siapa tadi Syawa dengan Hazmi dah jawab kan betul tak mm hmm dekat soalan yang tadi kan dah jawab kan ya, dah. ah betul yang ini? Ambil balik aja. Andai kata dia masuk dekat bahagian A, uh -huh. ambil balik untuk bantu kamu dekat bahagian B. Uh -huh. Huraikan balik supaya kamu dapat enam markah. Dan soalan yang terakhir, milikan tunggal. Okey, kalau kamu diberi rm ringgit, uh -huh. kamu nak pilih perniagaan sendiri atau perniagaan perkongsian? Okey. Apa? Mungkin boleh tanya. Tak boleh jawab Iskandar ke? Angkat tangan cepat. Cepat-cepat angkat cepat, tangan. Cepat, anda kata diberikan RM500,000 dan eh, cikgu adakah anda memilih milikan tunggal ataupun perkongsian? Okey. Ha, silakan. Syawal. Syawal. Hazmin. There you go. Ha. Okay. Saya pilih milikan tunggal. Milikan tunggal kenapa? Sebab nak buat a uh, bisnes sendiri. Hmm. Maksudnya dia nak untung dapat kad dia seorang oh, dia, dia tak nak share. Tak nak dia tak nak berkongsi okey. Okey. So, semuanya dia nak buat sendiri, dia tak nak orang kacau, hmm. kan? So dia dapatlah keuntungan sendiri, hmm. okey. So, Baik. cikgu. Ya. Okey, dan mungkin cikgu boleh membuat rumusan cikgu. Okay. Untuk kita punya seterusnya pembelajaran pada hari ini kita akan seterusnya kita pergi kepada rumusan, okey. Rumusan persediaan SPM 2021 yang kamu akan ambil pada March 2022. Okey. Seluruh so, rumusan saya nak pentingkan kat sini. Pastikan kerja khusus kamu mendapat 55% markah. Maksudnya kamu dah ada dalam tangan 55%. So siapkan kerja khusus kamu yang okay. kamu kena buat. Itu kamu ada satu sahaja lagi yang perlu disiapkan dalam tingkatan lima. Pastikan kamu dapat 55%, maka kamu sasarkan dalam kertas ujian SPM yang kamu akan jawab pada March nanti sasarkanlah sekurang-kurangnya 30%. Uh -huh. 30 campur 55 dah dapat 85, 85. kamu dah dapat A bulat. Ya, yeah, cemerlang cikgu. Ah, ha, cemerlang. So, itu sahajalah penyampaian saya pada hari ini. Okay. Saya harap kamu pegang saya punya formula ini hmm, itu yang terpenting dan saya pasti murid-murid di rumah juga sudah pun Uh, mendapat uh, sedikit orang kata uh, inti daripada pelajaran kita pada hari ini cikgu insyaallah kita doakan adik-adik uh, kita yang mana bakal menduduki peperiksaan SPM pada Mac 2021 nanti cemerlang semuanya insyaallah terima kasih cikgu Seliza sudah bersama-sama dengan kami pada hari ini terima kasih juga kepada adik-adik uh, di Google Meet juga yang berada di rumah kita jumpa lagi untuk slot akan datang terus bersama kami dalam Didik TV KPM assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye semua 嗯、uh